Sana, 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 pergi sana. Sana, sana. Naik sana, naik sana. Sana, pergi sana, sana. Sana, sana. Sana, sana. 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 Sana, sana. Ah, pergi, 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 pergi. Pergi. Naik, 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 naik. Naik, naik. Pergi, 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 pergi. Pergi. Naik. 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 Naik, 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 naik. Pergi, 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 pergi. Jalan, jalan, jalan. Pergi, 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 pergi. Naik, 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 naik. Jalan. Naik, naik, naik. Jalan, jalan, jalan. Hei, cepat. Naik, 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 naik. Haa, naik. Anak dia lembik lah tu. Dia suruh tolak anak ni. Gey, gey, tolak anak tu. Tolak anak tu. Tolak anak, tolak anak tu. Gey, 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 gey. Naik. Naik, naik. Naik. Haa, naik. Naik, naik, okey. Gey, gey, gey. Gey, gey. Gey. Naik. Gey, gey, gey. Okey, okey, gey. Alhamdulillah. Gey, gey, gey. Alhamdulillah.